SPRM Johor menahan 4 individu melibatkan pengarah dan pekerja syarikat pengimport daging sejuk beku kerana disyaki terlibat kegiatan rasuah berhubung isu aktiviti penyeludupan dari negara yang dilarang dibawa masuk ke Malaysia. Banjir di Pahang meragut nyawa pertama apabila seorang kakitangan pejabat hutan daerah Jerantut lemas manakala seorang anaknya hilang dibawa arus semasa meredah banjir di Kampung Gintung malam Ahad. Keperkembangan politik, 12 daripada 14 bahagian UMNO Kelantan sebulat suara mengusulkan kesemua ahli parlimen UMNO meletak jawatan dalam kerajaan sekiranya parlimen tidak dibubarkan selepas akhir Januari. Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Kelantan, Dato' Ahmad Jazrina Yaakob malah mendesak UMNO memutuskan hubungan dengan Bersatu. Laporan penuh dalam Awani 745 dan esuawani.com.